Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, insyaAllah kita sambung lagi pengajian interest tantri kita, yang mana kita akan ulang lagi lah. Kita akan ulang. Jadi macam biasa dekat sini dia ada bab tasrif. Bab tasrif ada, lepas tu bab huruf eh. Dan kita nak ulang sikit pagi tadi lah. Kita ada kasih 5 kuasa kata. Okay, kita kasih 5 kuasa kata ada apa? Pertama sekali, sorirun, makna dia kecil. Sorirun kecil. Kalau kabirun, besar. Kemudian yang ketiga, bintun. Terjemahan dia, anak perempuan. Dan ada waladun, bermakna anak lelaki. Dan akhir sekali, walidun, bapa ataupun ayah. Saya ulang. Ada sorirun, kecil, kabirun, besar, bintun, anak perempuan, waladun, anak lelaki, walidun, seorang bapa. Baiklah, jadi kita ulang. Kita ulang, kita tengok tasrif lughawi ya. Okey, kita buka pada muka surat yang ke-152. 152 buku Lentera Santri, bab Katabah Tasrif Lughawi daripada Domir Huwa sampailah Nahnu. Okey, boleh cuba sama-sama. Huwa katabah, huma katabah, hum katabu, hiya katabat, huma katabata, hunna katabna, anta katabta, antuma katabtuma, antum katabtum, anti katabti, antuma katabtuma, antunna katabtunna, ana katabtu, nahnu katabna, ana katabtu, nahnu katabna. Baik, kita cuba baca contoh kat bawah. Ada jalasa, kita cuba tukar. Huwa jalasa, huma jalasa, hum jalasu, hiya jalasat, huma jalasata, hunna jalasna, anta jalasta, antuma jalastuma, antum jalastum, anti jalasti, antuma jalastuma, antunna jalastunna, ana jalastu, nahnu jalasna, ana jalastu, nahnu jalasna. Terakhir tukar dengan akhraja. Huwa akhraja, huma akhraja, hum akhraju, hiya akhrajat, huma akhrajata, hunna akhrajna, anta akhrajta, antuma akhrajtuma, antum akhrajtum, anti akhrajti, antuma akhrajtuma, antunna akhrajtunna, ana akhrajtu, nahnu akhrajna, ana akhrajtu, nahnu akhrajna. Okey, satu dulu untuk tasrif lughawi. Kita teruskan dengan tasrif istilahi. Muka surat 159. Muka surat 159 eh. Okey. Ni ada fa'ala yaf'ulu, fa'ala yaf'ilu dan juga fa'ala yaf'alu eh. Baiklah, boleh cuba sama-sama. Fa'ala yaf'ulu, fa'lan wa maf'alan, fahuwa fa'ilun, wadhaka maf'ulun, uf'un la taf'ul, maf'alun maf'alun, uf'un la taf'ul, maf'alun maf'alun. Fa'ala yaf'ilu, fa'lan wa maf'alan, fahuwa fa'ilun, wadhaka maf'ulun, if'il la taf'il, maf'ilun maf'alun,
مفعلون افعل لا تفعل مفعل مفعلون فعل يفعل فعلا ومفعلا فهو فاعل وذاك مفعول افعل لا تفعل مفعل مفعلون افعل لا تفعل مفعل مفعلون. Kemudian kita tukar dengan contoh dekat bawah. Ada contoh badala yabdulu, badlan tukar, dia gantikan dengan fa'ala yaf'ulu. Kemudian ada jalasa yajlisu, kita gantikan dengan fa'ala yaf'ilu. Dan yang terakhir ada fathah yaftahu, ganti dengan fa'ala yaf'alu. InsyaAllah. Badala yabdulu badlan wa mabdalan fahuwa badilun wadhaka mabzulun ubzul la tabzul mabzalun mabzalun ubzul la tabzul mabzalun mabzalun jalasa yajlisu julusan wa majlasan fahuwa jalisun wazaka majlusun ijlis la tajlis majlisun majlisun ijlis la tajlis majlisun majlisun fataha yaftahu fathan wa maftahan fahuwa fatihun wadhaka maftuhun iftah la taftah maftahun maftahun iftah la taftah maftahun maftahun. Baiklah, jadi sebenarnya ulangan ni untuk kita refresh balik lah. Walaupun kita dah habis belajar table dan nahwu al-fatih, tetapi kita nak ingatkan lagi lah tuan-tuan dan puan-puan supaya tak lupa, supaya lekat dalam hati kita, boleh ingat selalu. Boleh ingat selalulah. Okay. Kemudian kita akan sambung dengan huruf. Kita tengok huruf jar pula. Pada muka surat yang ke-179. Buku surat 179, buku Lentera Santri. Huruf jar, cuba sama-sama. InsyaAllah. Min ila an ala fi rubbika li wa bita khala ada hashamud mundu hatta min ila an ala fi rubbika li wa bita khala ada hashamud mundu hatta wabita khala ada hashamud mundu hatta. Kemudian kita tengok bawah dia ada kana dan saudara-saudaranya, yang mana tugas mereka ni merafakkan isim, menasabkan khabar. كان أمس أصبح أضحى ظل بات صار ليس ما زال من فك ما فتئ ما بريح وما دام كان أمس أصبح أضحى ظل بات صار ليس ما زال من فك ما فتئ ما Mabariha wa madama, mabariha wa madama. Lagi sekali. Kana amsa asbaha adha dhalla batasara laisa mazala man fakka ma fatia ma bariha wa ma dama kana amsa asbaha adha dhalla batasara laisa mazala man fakka ma fatia mabariha wa madama mabariha wa madama. InsyaAllah sampai situ dulu untuk kelas kita pada petang ni. Jadi
macam biasalah kami harapkan tuan-tuan dan puan-puan, kami harap sangatlah supaya tuan-tuan dan puan-puan boleh hafal lagu ni. Dan kalau tak faham, bagi yang barulah, baru mungkin baru tengok video kita ataupun live kita, baru ikut, boleh tengok playlist-playlist kita yang lamalah. Yang mana dekat YouTube ada juga Pusat Ilmu At-Taqwa, dan juga di FB kita, page FB kita adalah Pusat Tahfiz At-Taqwa. Boleh tengok playlist-playlist yang lamalah. Itu sahaja daripada kami. Yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang buruk datang daripada diri saya sendiri. Minta maaf atas segala kesilapan. Kita tutup majlis dengan tasbih kafarah. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.